Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, today our group will present about Alipay versus Wechat. Okay, first of all, my name is Muhammad FIRDAUS bin SABRI, 18 BB01005. Okay, can we go to the next slide? Okay, let me introduce the introduction. What is Wechat Pay? Okay, first of all, in the recent years, China has been moving towards a cashless society. Okay, this has been made possible by two smart payment giants in China, Wechat Pay and Alipay. Okay, mobile payments now dominate the market in China and outside China, which is sometimes a bit confusing for foreigners who are unfamiliar with the system. And that's why we are going to take a closer look at Wechat Pay and Alipay to see what the difference between these two. Okay, first, what is Wechat Pay? Wechat Pay was developed as an additional features within China must have instant messaging and social media. Dia adalah social media ditubuh dan diadakan apps ni, aplikasi ini pada tahun 2019. Okay, dia lebih kepada chatting ataupun kita lebih social apps lah. Macam dia lebih kurang macam Facebook ataupun yang lain macam Instagram ke ataupun Tinder dan sebagainya. Okay, untuk pengetahuan semua, Wechat Pay ni dia pula dilancarkan launch in 2013. Okay, next slide. Okay, what is Alipay? Okay, Alipay is the China most popular online payment system. Okay, actually Alipay is owned by e-commerce giant Alibaba yang diasaskan oleh Jack Ma sendiri. Okay, Alipay ni lebih fokus kepada mobile payment. Okay, lebih kepada transaksi pembayaran duit itu tersebut yang ditubuhkan pada tahun 2008. Okay, Alipay ni hanya ada dia mempunyai dua version saja. Alipay China version dengan international version. International version tu pun ada pada negara tertentu saja. Antaranya adalah Hong Kong. Okay, before Wechat was introduced, okay, Alipay ni memang dominate the market, the smart mobile payment market dekat China ni. Memang dua ni saja yang akan digunakan, memang dua payment yang utama digunakan di China hanya Wechat dan Alipay saja. Okay, seterusnya. Dan kita nak kena tahu apa perbezaan, the difference between Wechat and Alipay. Okay, the main these two. Okay, Wechat ni lebih kepada apps features focus on social media. Okay, Alipay ni dedicated for focus more on mobile payment system. Okay, this means the although both system can be used for similar things, the focus of them a bit slightly different. Okay, kita nak kena tahu Wechat ni lebih kepada social apps. Okay, dan digunakan untuk apa? Untuk diorang punya daily life. Okay, penggunaan untuk seharian. Okay, dan popular untuk apa? Purchasing grocery, paying bills, transferring money to friends and so on. Okay, yang benda yang sama, perbezaan dia kat situ, dia orang ada merchant apps ataupun merchant website, dia orang bukan rapat dengan third party, Tabao Mall, e-mall dengan Wechat pula JD.com Jindong. Okay, saya dah bagi tahu tadi dia punya perbezaan dia kat situ. Wechat adalah social media app, Alipay adalah sistem ni. Okay, slide seterusnya. Okay, yang ni yang menyebabkan ada persamaan mereka antara Wechat dengan Alipay ni adalah mereka ni adalah fokus in store, kita boleh beli barang kat situ, dan dia adalah platform online. Memang kena guna internet. Kalau tak boleh guna internet, kalau tak ada internet memang tak boleh guna lah kedua-dua apps ni. Dan kita boleh beli macam food delivery, macam kita boleh buat Grab Food ataupun kat Malaysia sendiri ada juga Foodpanda, ada link dengan dua apps ni tersebut. Terutamanya Wechat. Dan satu lagi, Didi Ride Share ni macam Grab ataupun dulu macam apa? Satu lagi saya lupa lah nama dia. Tapi dia lebih kepada yang untuk macam My Taxi dan sebagainya. Okey, seterusnya. Dan juga ada lebih macam saya cakap tadi, perbezaan diorang boleh transfer money yang diorang kepada kawan-kawan dia ataupun kepada bank dan kepada seller atau buyer.
Dan red envelope ni dia boleh macam hot ticket, diorang ada kupon ataupun diskaun yang diorang berikan, dan juga kita boleh beli, kita boleh membayar kita punya utilities bills, seperti bil air, bil elektrik dan sebagainya, insurans dan sebagainya di situ. Dan juga kita boleh beli plan tickets, tiket penerbangan dekat situ. Okey, seterusnya. Dan juga kita boleh beli train tickets dan juga bike share apps kat situ. Ini adalah persamaan di antara WeChat dengan Alipay. Okey, seterusnya saya serahkan, I will pass it to Muhammad Shahrul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Shahrul Afiq bin Muhammad Shahrul. My matric number is 18BB01033. Okay, now we go to the pros and cons on WeChat and Alipay. First, the pros on WeChat is can register for free. Dengan menggunakan WeChat ni kita boleh register dengan menggunakan phone number kita sendiri ataupun dengan menggunakan kita register menggunakan Facebook. Second is worldwide users. Seperti yang kita tahu, WeChat digunakan dalam WeChat digunakan satu dunia secara meluas, worldwide. Third is can purchase item. Next is can make a call and chat people. Seperti yang saudara kita cakap tadi, saudara FIRDAUS mengatakan bahawa WeChat ni more focus to conversation, chatting, calling dan tidak memfokuskan kepada penjualan barang-barangan dalam aplikasi tersebut. Yang terakhir adalah pros yang terakhir adalah can transfer money to friend. Dengan menggunakan WeChat ni kita boleh transfer duit kita kepada kawan kita yang menggunakan aplikasi WeChat juga. Proses untuk transfer duit kepada kawan ni akan diterangkan selepas ini. Seterusnya adalah cons of WeChat. Yang pertama adalah need to have internet connection to stay online. Seterusnya next adalah not a e-merchant application. Macam saya cakap tadi, WeChat ni more focus to conversation, chatting, calling, dan tidak provide untuk e-merchant. Seterusnya adalah can easily treated by other user. Banyak contoh dan banyak case yang telah terjadi. Seterusnya adalah app security not secure. Aplikasi WeChat ni tidak terlalu selamat dan keselamatan pengguna untuk ketika menggunakan aplikasi WeChat ni sangat rendah. Next is pros and cons on Alipay. First is secure and pioneer of the mobile payment system in China. Next is filled with lot of promotion, coupons and red packets. Dekat dalam application Alipay ni, dia banyak promosi, banyak memberi voucher, kupon. Kiranya untuk diskaun kepada pengguna-pengguna mereka. Next, lepas tu adalah convenience used to pay for your shopping cost. Alipay ni dia bersesuaian dengan orang China, dengan siapa-siapa yang nak gunakan Alipay, tapi Alipay ni more to China and Hong Kong. Next is give opportunity to selling items. Macam saya cakap tadi, Alipay ni adalah satu medium untuk penjualan barang, tidak seperti WeChat. WeChat more to focus on chatting, messaging, calling. Jadinya dekat Alipay ni ada penjual-penjual yang menjual dan letak barang mereka dalam aplikasi Alipay supaya customer boleh beli melalui aplikasi Alipay. And the last cons is biggest e-merchant website Taobao by Alibaba. Dan seterusnya adalah cons of Alipay. First is only can use in China, Hong Kong and selected countries. Seterusnya adalah only have Chinese language. Dalam aplikasi Alipay ni, mungkin sekejap lagi sebentar selepas ni ada ditunjukkan interface of Alipay. Kita boleh lihat sama-sama. Di mana interface dia pun menggunakan
tulisan Cina. Dia tidak kebanyakan tulisan menggunakan tulisan China, tulisan Cina. The last cons is can't make a call or message. Okay, next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad AZFAR bin AZMAN 18 BP 01034. Jadi saya menerangkan tentang demo how to transfer physical money to e-wallet. Physical money lebih kurang macam cash. Jadi physical money untuk masukkan duit dalam ATM machine untuk tambahkan balance dan dapatkan receipt. Seterusnya, saya ingin menerangkan bagaimana top up wallet untuk WeChat. Pertamanya adalah login WeChat dahulu sebelum mula untuk membuat top up. Dan buka profile dan tekan wallet dekat select. Seterusnya, tekan balance. Dalam balance tu ada top up dengan withdraw. So ingin top up duit, tekan top up dan letak berapa ringgit. Tetapi biasa minimal dalam RM1 dalam WeChat. Selepas tu isikan dekat add a bank card seperti nombor kad, expiry date, CVV code dan email. Dan akhir sekali adalah isikan nombor digit sekurangnya 6 PIN dan selesai. Okay, bagaimana nak top up untuk Alipay? So first kali kena buka apps punya. Dalam tu ada scan, pay, collect and pocket. Yang bawah sekali tu Topaz, money transfer and forest. Dan seterusnya tekan all. Dalam all tu ada banyak seperti macam convenient life, fund transfer, shopping entertainment, wealth management, education and public welfare dan third party service. Jadi tekan top up center dekat convenient life. Selepas tekan, dalam top up center ada nombor telefon yang kena nombor telefon, pastikan nombor telefon yang betul. Dan biasa Alipay bagi top up dalam 10 hingga 500. So contoh andai kata nak letak RM20. Selepas itu semak balik dekat payment details, terutama amount, credit card, item dan method. Jika betul, tekan pay now. Selepas tekan pay now, dia akan tunggu message sehingga dapat berjaya. So itu saja. My name is Muhammad MUJIBUDDin RAMLI and my metric number is 18PV01042. I will explain about how to transfer RM1 ringgit to a friend using Wechat Pay. First of all, when we want to make a transaction, we have to go to check section and choose or select one person or friend that we want to send the money. And we go to second step, we tap the message and we go to upper right side of the message and tap the plus button. After that, tap the transfer and we go to the third step or the last step. We have to enter amount. For example, we enter RM1 ringgit, and for Wechat Pay, we can add a note or a wish to a friend that we want to send the money. So after confirmation the amount and the note, we have to tap the transfer and the transaction will be successful. Okay, next slide. For the Wechat Pay transaction, we have optional whether we want to pay with balance in the Wechat e-wallet or we want to use online banking. So when we want to use
the online banking, the first step is we have to change the payment mode, and we go to second step, which is select or choose the bank that we want to send the money, and we go to the third step. We have to verify with touch ID or password for confirmation of the transaction, and the step 4 will show on the receipt that the transaction are successful, and the last step and the picture at the last step are shown that the receiver or friend um, receive the payment that we make. Okay, next. For Alipay transaction, first we have to select or choose which friends that we want to send the money, and we go to second step, which is we have to enter the amount. For example, RM1 ringgit. Okay, next slide. And after we enter the amount that we want to send, we have to verify. Same goes to Wechat Pay. So we have to verify with Face ID, uh, Touch ID or password, and after confirmation, the receipt of the transaction will shown at the step 4. So the receipt, it means that the transaction are successful. Okay, that's it from me. Okay, next we go to how merchant will receive payment from their client or customer. The first step is a customer select product or service, proceed to checkout. Dan selepas customer buat select product or services, dia akan pergi kepada step yang nombor 2, iaitu customer select from the available payment option. Dalam step nombor 2 ni, customer select from the available payment option, customer diberi pilihan untuk memilih sama ada jenis kad apa yang mereka nak gunakan. Contohnya mereka boleh gunakan credit card atau debit card untuk membuat pembayaran. Kalau menggunakan Wechat Pay, mereka perlu scan the barcode. Step yang ketiga adalah encrypted transaction data is sent to the payment processor. Bagi step yang ketiga ni adalah customer tu submit order mereka, dan setiap payment information yang diberikan akan disulitkan daripada oleh payment gateway, dan selepas tu akan dihantar kepada payment processor. Dan selepas daripada step yang ketiga ni adalah step yang keempat. Selesai step yang ketiga, dia akan pergi pada step yang keempat, iaitu transaction detail sent to the issuing bank for authorization. Jadinya payment processing service ni akan menghantar maklumat tersebut kepada customer cards issuer. Bermakna issuing bank lah, issuing bank daripada customer tersebut. Tujuan maklumat itu dihantar kepada issuing bank untuk mereka memeriksa sebabnya pembayaran tu, untuk menentukan sama ada pelanggan tu mempunyai kemampuan tetap untuk melakukan payment transaction tersebut, untuk melakukan pembelian tersebut. Seterusnya, selepas selesai step yang keempat, dia akan pergi ke step yang ke nombor 5, iaitu issuing bank authorize the payment. Jadinya selepas step yang keempat tu, bank tu akan bagi respon pada payment processor untuk confirmkan yang payment tu boleh diteruskan ataupun akan di-reject. Kalau di-reject, ada kemungkinan amount tak cukup ke dalam bank. Kalau menggunakan Wechat Pay, dalam application tu duit tak cukup, so kita kena top up lah supaya payment payment transaction ni boleh dilakukan. Seterusnya, selepas selesai step yang kelima, dia akan pergi ke step yang nombor 6, iaitu acquiring bank is informed about the payment authorization. Dan step nombor 6 ni, setelah bank tadi confirmkan yang customer tu boleh melakukan meneruskan pembayaran, kiranya berkemampuan untuk melakukan
pembelian, information tu akan dihantar kembali kepada merchant account melalui payment processor. Dan selepas step yang ke-6, dia akan pergi step yang nombor 7, iaitu step yang terakhir, iaitu fund are transfer from the customer bank account to the merchant account. Step yang ke-7 ni adalah issuing bank akan transfer fund tu kepada acquiring bank dan kepada merchant account yang customer tu pilih lah. So that's all from us. Thanks for watching. Assalamualaikum.